untuk negeri Perak. Jadi saya minta tolong sangat-sangat. Walaupun macam mana, besok kita mesti berusaha untuk memperbaiki lagi pertemuan kita di bawah pimpinan Cik Rosli Selatan, supaya lapanglah kita tunjukkan kepada Malaysia, kita tunjukkan ke dunia bahawa masyarakat Perak adalah masyarakat yang terbaik satu Malaysia. Akan terus memperbaiki pertemuan apa-apa pun untuk malam ini. Saya tak lepas ini kita berehat, pergi karaoke bagaimana, berehat. Karena besok kita perlu gunakan tenaga tuan-tuan dan puan-puan. Malaysia boleh. Ini kita bagi Perak. Ada import lagi daripada asmara ni. Malaysia boleh. Alright, besok kita terus berlatih. Dan terus berlatih. Kita nak tunjukkan pasukan berkenangan satu Malaysia.